Tan Shumin. Nur Aisha binti Azwan. Isama, bayar pasal lah. Suruh ambil Afil. Kalau tak, benda tak jadi tau. Macam manalah abang tahu benda dah terjadi? Bil sama macam mana bayar? Tak mampulah nak bagi bilik dekat Aisha ni. Semoga kena bayar mahal lah. Aisha pun tak cakap apa. Tolonglah, jangan melampau. Annual allowance of $12,000. This is the only way for things to turn around. I have to change for my family. Abang kena save Amisha, baru abang boleh protect kita semua. Kenapa? Mari sini. Okey, ni abang macam berangan lah. Tapi abang nak jadi staff sergeant atau master sergeant. Alah, Aisyah masih single lagi. Aisyah mana tahu. Singapore kan land of opportunity. Aisyah bila besar nak jadi apa? Nak jadi model. Model? Alah, nanti bila Aisyah jadi model nanti, Aisyah dah tak balik. Abang dah tak boleh tengok Aisyah. Why do you sign on? Because I believe that Singapore is a land of opportunities.